TV KPM. Assalamualaikum pada semua adik-adik yang sedang menonton teras at Didik TV KPM ketika ini. Apa khabar? Dah bersemangat untuk kita mulakan kelas pada hari ini. Okey, untuk satu jam ini sebenarnya kita nak berkongsi satu mata pelajaran yang Kak Rina kira sangat penting untuk adik-adik kita yang berada di sekolah menengah rendah iaitu kita nak belajar pendidikan moral. Uh, tapi sebelum tu suka untuk Kak Rina ingatkan semua adik-adik yang sedang menonton teras at Didik TV KPM ketika ini untuk sentiasa mematuhi SOP yang telah pun ditetapkan. Pastikan sentiasa memakai pelitup muka Sentiasa mensanitasi tangan adik-adik Dan juga kalau keluar berjumpa dengan mana-mana individu Adanya penjarakan sosial Sekurang-kurangnya satu meter Baiklah pastinya ramai dalam kalangan adik-adik Dah tak sabar nak tahu siapa guru penyampai Untuk mata pelajaran pendidikan moral Kita saksikan profil ini Wah, punya 24 tahun pengalaman dalam dunia pendidikan. Uh, ini dia kita nak alu-alukan kehadiran Cikgu Mageswari Anak Perempuan Perumal Modali, Ketua Panitia Pendidikan Moral Sekolah Menengah Kebangsaan Jalan Reko. Selangor. Apa khabar? Okey, baik. Sihat. Okey, Cikgu. macam mana sihat? Pastinya sihat dan juga bersemangat seperti adik-adik kita, Cikgu. Yeah. Kita nak meneruskan pembelajaran kita hari ini Betul. untuk subjek ataupun mata pelajaran Pendidikan Moral. Tapi kan Cikgu, ya. kalau dalam studio ni kita berdua saja. Tapi kita nak meriahkan pembelajaran pada hari ini, kita nak berkenalan dengan anak-anak murid Cikgu. Boleh. Sudah, sudah pasti. Ah, kita Jadi. nak bersama dengan adik-adik kita yang akan turut serta dalam kelas pada hari ini. Jadi ini dia kita nak perkenalkan adik-adik dari Sekolah Menengah Kebangsaan Jalan Reko. Kita nak ucapkan selamat datang kepada Manggaya Siri Anak Perempuan. Hari Krishnan. Hai, apa khabar? Boleh perkenalkan diri adik dan juga cita-cita adik sendiri. Silakan. Selamat sejahtera. Nama saya ialah Manggisri, anak perempuan Hari Krishnan. Saya belajar di Sekolah Menengah Kebangsaan Jalan Reko. Cita-cita saya ialah menjadi seorang akauntan. Oh, wow, bakal akauntan mm -hmm. ya, Cikgu. Yang kedua, kita ada adik Ganis Moses, anak lelaki Kuna Segren. Kenalkan diri dan juga tadi kawan kita dah jadi accountant. Adik nak jadi apa pula? Nama saya Atra, nama saya Ganis Moses, anak lelaki Kuna Segren. Mm -hmm. Saya dari Jalan Lekuk. Cita-cita saya adalah menjadi seorang pegawai polis. Pegawai polis. Wow. Tahniah, ada semangat yang sangat gitu ya cikgu. Betul. Seterusnya, adik yang ketiga, adik Sharvin, boleh kenalkan diri dan boleh bagi tahu kakak apa cita-citanya? Selamat sejahtera. Nama saya ialah Sharvin Ananilla M. Ravi Chandran. Saya dari SMK Jalan Rekor. Cita-cita saya adalah untuk menjadi seorang IT engineer. Wow, IT engineer. Hebat-hebat cita-citanya. Dan kita percaya adik-adik ini pun dah bersemangat kan nak belajar. Yang seterusnya kita ada adik Crystal. Hai adik Crystal, kenalkan diri. Selamat sejahtera. Nama saya Kristalina Scott dari Sekolah Menengah Kebangsaan Jalan Cita-cita saya adalah untuk menjadi seorang chef. Jadi chef. Mesti rajin masak ni cikgu. Okey, yang seterusnya kita ada adik Karisa. Silakan adik. Selamat sejahtera. Nama saya Carousalia M. Scott dari Sekolah Menengah Kebangsaan Jalan Riko. Cita-cita saya adalah untuk menjadi akauntan. Wow, kita ada dua orang akauntan di sini. Uh, ya. Yang ini Karisa saya nak beritahu Karissa dan Kristen adalah twins, adik-beradik. Oh, iya adik ke? Hai, kembar. Okey, yang seterusnya kita ada adik Khatir. Silakan adik. Selamat sejahtera. Nama saya Kadir Weil anak Aki dari Sekolah Menengah Kebangsaan Jalariko. Cita-cita saya ialah menjadi seorang pegawai polis. Wow, ni dah berpakat ke macam mana dengan Ganis ni? Okey. Baik, cikgu. Nampaknya adik-adik pun dah bersedia Betul. untuk kelas kita hari ini. Tapi sebelum tu nak tahu juga apa topik yang akan kita belajar dalam mata pelajaran pendidikan moral ni? Okey, uh, tajuk untuk hari ini adalah berkaitan dengan unit 1 dalam daripada buku teks tingkatan 3 uh -huh. iaitu pilihan bermoral adalah pilihan saya. Pilihan bermoral adalah pilihan saya. Baik. Apakah antara objektif pembelajaran yang bakal dicapai oleh murid-murid dalam pembelajaran satu jam cikgu? Okey, jadi kita akan teruskan dengan slide untuk Silakan. menerangkan objektif pembelajaran dan juga cadangan nilai yang berkaitan dengan unit ini. Baik. Okay, boleh kita mula? Sila cikgu. Alright, okey. Okey, seperti yang uh, saya telah bagi tahu hari ini, iaitu kita akan membuat uh, kita akan membincangkan tentang unit satu, iaitu pilihan bermoral adalah pilihan saya mm -hmm. dari bidang pertama itu pengenalan moral. Ini merupakan tajuk pertama untuk pelajar tingkatan tiga. Okay. Ya, jadi kita akan tengok apakah objektif uh, pembelajaran untuk tajuk ini. Mm -hmm. Okey, yang pertama kita akan uh, pelajar akan mengetahui apakah ciri-ciri pilihan bermoral. Ya, ada ada dalam empat uh, ciri uh, pilihan bermoral. Okey, lepas tu kita akan tengok mengenal pasti keperluan membuat pilihan bermoral ada enam keperluan. Kenapa kita perlu membuat pilihan bermoral? Dan uh, yang ketiga adalah menghuraikan kepentingan membuat pilihan bermoral. Okey, jadi uh, kita ini adalah tiga aspek yang mana pelajar perlu tahu sebelum mereka membuat sesuatu pilihan bermoral. Tajuk pilihan bermoral ini sangat-sangat penting eh, dalam hmm. diri seseorang individu especially terutamanya kepada pelajar di mana mereka perlu bertindak uh, bertindak wajar mereka perlu berfikir dengan wajar okay. mereka perlu mengambil tindakan yang betul dan bila mereka telah berfikir secara wajar dan mengambil tindakan yang betul mereka akan mencapai pilihan bermoral mereka okey okay? jadi sebenarnya pilihan bermoral ini akan memberikan kebaikan kepuasan kepada sesiapa yang mengamalkan pilihan bermoral ini hmm ada impak yang positif ya, Cikgu? Ya, betul. Impak yang positif. Walaupun dia terpaksa mungkin dia terpaksa berkorban untuk sesuatu tetapi uh -huh. uh, uh, pada akhirnya itu akan memberikan kepuasan, perasaan gembira. Dia akan, dia, uh, dia akan memberikan satu uh, intipati yang mana mereka akan puas hati dengan apa yang mereka telah uh, pilih. Okey, eh? faham, Cikgu. Okay. Bagaimana pula dari segi cadangan nilai ini, Cikgu? Okay. Cik Rina, kita teruskan kepada cadangan nilai. Okey, okay. ada lima cadangan nilai untuk tajuk ini iaitu hmm. kepercayaan kepada Tuhan, kebebasan, keberanian, bertanggungjawab dan juga rasional. Okey. Hmm. Uh, jadi dekat sini okey saya nak minta uh, seorang pelajar kita okey Mangesri. Boleh tak awak terangkan apa yang awak faham dengan nilai keberanian? Mhm. Silakan Mangesri. Maksud nilai keberanian ialah kesanggupan untuk menghadapi cabaran dengan yakin dan tabah. Ha, betul. Ah betul. Ya bagus Panggil Seri. Mereka nilai keberanian adalah dalam membuat pilihan bermoral mereka perlu berani. Berani hmm. untuk menghadapi cabaran dan juga bila mereka telah membuat satu pilihan bermoral yang baik, itu akan memberikan keyakinan diri yang tinggi pada diri individu tersebut. Ya. Okey. Okay. Bagaimana pula dengan nilai rasional? Ganesh. Ganesh? Ya, tengok. Bukti yang nyata dan dapat mengambil tindakan yang wajar. Okey, dari segi rasional bagus kan Dari segi rasional adalah berkaitan berkaitan dengan boleh berfikir secara wajar dan uh -huh. boleh membuat tindakan dengan berdasarkan pada alasan dan bukti yang nyata. Jadi dalam membuat pilihan bermoral ini pelajar perlu fikirkan apakah kesan kesan-kesan negatif ataupun kesan positif yang mereka akan hadapi uh -huh. sekiranya mereka silap membuat pilihan yang salah. Jadi di sini nilai uh -huh. rasional sangat memainkan peranan penting kerana apa saja perbuatan Uh, tindakan yang mereka buat mereka perlu berfikir dengan wajar ya uh, begitu juga dengan nilai kepercayaan kepada Tuhan kebebasan dan juga bertanggungjawab di, ini adalah kaitan uh, berkaitan dengan nilai yang mana sesuai untuk digunakan untuk tajuk uh, nilai untuk pilihan bermoral adalah pilihan saya alright cikgu nampaknya di sini kita dah memahami apakah objektif pembelajaran dan juga lima cadangan nilai ini Adik-adik, kita nak berehat sekejap. Boleh, ya, Cikgu? Boleh, boleh, Selepas ini, kita akan kembali semula untuk menyambung pelajaran kita. Jangan ke mana-mana di teras at Didik TV KPM. Didik TV KPM Didik TV KPM Kembali semula bersama kami di Teras at Didik TV KPM. Baik Cikgu, sebelum ya. kita nak mulakan, nak sambung kembali pembelajaran kita, apa kata kalau kita mulakan dahulu dengan mensanitasi tangan. Saya mulakan dengan Cikgu Manggis Wari terlebih dahulu. Okey. Biasanya kita akan sentiasa menjadikan ia sebagai satu rutin harian yang juga menjadi kelaziman kita setiap hari. Kena sanitasi tangan. Baik, seterusnya kita ya. nak tahu kenapa penting cikgu seseorang murid itu perlu mempunyai uh, pilihan bermoral. Ya, silakan. Okey, saya teruskan uh, untuk unit untuk uh, perbincangan untuk unit ini dengan satu soalan yang sangat general, satu soalan ya. yang umum, iaitu adakah anda pelajar bermoral atau tidak bermoral? Soalan ini saya ingin tunjukkan kepada pelajar-pelajar saya dari SMK Jalan Rekor. Adakah anda semua ada pelajar bermoral? Sila ya. jawab. Ya, saya ada pelajar bermoral. Ya. Ya. Semua kan. jawab yang sama ya. saja. Okey, jadi kita akan tengok uh, sama ada bagaimana kita akan dapat mengenal pasti sama ada uh, individu ini adalah seorang yang bermoral ataupun tidak. Jadi kita akan tengok beberapa situasi okay. yang mana daripada jawapan pelajar ini, mereka kita akan tengok sama ada mereka sebenarnya adalah pelajar yang bermoral ataupun tidak. Ya, yeah? okey. Sebelum Saya masuk kepada situasi ini situasi pilihan moral saya ingin menjelaskan dulu tentang tiga domain yang murid perlu pelajari dalam pendidikan moral iaitu dalam aspek pilihan bermoral iaitu penakulan moral perlakuan moral dan juga emosi moral. moral. Okey, ni ada tiga domain yang mana perlu ada dalam uh, dalam pembelajaran pendidikan moral especially, okey, tak kira sama ada daripada tingkatan 1 sehingga ke tingkatan 5. Ya, mereka perlu adanya perlu uh, perlu pandai membuat penakulan moral, perlakuan moral dan juga emosi moral. Okey. Jadi pilihan bermoral ini akan membantu uh, murid bertindak dengan integriti dan membuat keputusan yang bertanggungjawab sebab itu dalam membuat pilihan bermoral ni mereka tahu apakah peranan mereka okey tugasan mereka yang mereka laksanakan itu ada adakah dia memberikan manfaat kepada mereka okay apa kesan yang mereka akan perolehi okay setiap individu boleh membuat pilihan bermoral dari segi tingkah laku kerjaya kawan dan juga gaya hidup tadi pilihan dekat sini Uh, mereka bukan uh, maknanya pilihan uh, pilihan bermoral yang boleh di, uh, dilaksanakan oleh pelajar ini bukannya bertumpu kepada satu aspek saja kepada banyak aspek iaitu dari segi tingkah laku mereka bagaimana mereka akan bertingkah laku sama ada mereka akan bertingkah laku uh, dari aspek negatif ataupun positif okay? ataupun dari segi kerjaya apakah pilihan kerjaya mereka adakah mereka berminat untuk menjadi seorang doktor adakah mereka berminat untuk menjadi seorang akadem seperti tadi pelajar-pelajar saya kan mereka menyatakan cerita-cerita mereka Betul. ada yang nak kata nak jadi pegawai pegawai polis ada nak jadi akaunten, ada nak jadi chef dan mereka. itu adalah pilihan bermoral mereka jadi adakah mereka akan membuat pilihan ini pada masa yang telah ditetapkan itu maknanya adakah mereka akan berubah pandangan mereka pada satu hari atau disebabkan oleh uh, paksaan paksaan oleh ibu bapa yang untuk memilih kerjaya ha, jadi pilihan bermoral ini juga dikaitkan dengan kerjaya, kerjaya. boleh dikaitkan kerjaya ya Okey. begitu juga kawan siapa kawan anda Siapa yang awak pilih? Siapa kawan anda? Adakah, kawan, adakah anda akan pilih seorang kawan yang memberikan kesan negatif kepada diri anda, atau adakah anda akan memilih seorang kawan yang akan memberikan kebaikan kepada diri, diri anda? Ya, itu, itu termasuk juga dalam pilihan bermoral dan juga termasuk dengan gaya hidup. Berhidup. Okay, dan setiap individu dapat membuat keputusan yang baik lagi bijak dalam kehidupan berdasarkan pilihan bermoral. Jadi uh, secara uh, apa yang kita dapat putuskan di sini adalah seseorang individu itu dapat meningkat dan dapat memperolehi kejayaan atau kecemerlangan dari segi bila mereka bijak membuat tindakan yang betul iaitu dalam membuat pilihan yang bermoral. Okay. okay. Sekarang kita akan tengok perlakuan moral, emosi moral, tindak, perlakuan moral tadi, penaklukan moral tadi mm -hmm. yang saya kaitkan tadi kan? Yeah. Okey, adakah anda pelajar yang bermoral? Jadi saya tunjukkan dekat sini gambar pertama yang mana kita nak tengok. Okey, apa? Apakah jawapan pelajar yang boleh kita kaitkan dengan pilihan bermoral mereka? Okey, um, Ganesh. Okey, Ganesh, apa yang awak nampak dalam gambar ni, Ganesh? Gambar mm -hmm. satu ni. ganesh ganesh boleh jawab Tak dengar Ganesh? Uh, suara Ganesh tak dengar. Mungkin Ganesh a uh, kan? okey Ulang sekali lagi Ganesh. Apa Saya tak dengar. Ah uh, mungkin kita boleh cuba dengan Okay dengan pelajaran. Okey uh, Kadir. Okey Kadir, apa yang boleh nampak dalam gambar-gambar ni Kadir? Kenapa suara. Seorang wanita yang mengandung katanya. Okey, ah, seorang nampak. wanita mengandung sedang berdiri. Okey, okey, Kristal, Crystal, apa lagi yang awak nampak daripada gambar ni selain daripada apa yang dijawab oleh Kadir? Okay. Um, terdapat empat orang lelaki yang sedang duduk. Sedang duduk dan sibuk membuat kerja masing-masing. Mm -hmm. Ya, yeah? okey. Jadi Bagaimana kita nak pastikan sama ada pelajar kita adalah seorang pelajar yang bermoral atau tidak? Okey. Apakah tindakan anda, Sarwin? Apa yang awak akan buat Sarwin? Silakan Sarwin. Ya. Saya akan memberikan tempat duduk saya kepada wanita mengandung. Okey, very good. Itu hmm, sudah menunjukkan tanda. dia telah membuat pilihan bermoral yang baik yang sepatutnya dilaksanakan, yang dilakukan ya. ya. Jadi dekat sini dia akan memberikan tempat duduk. Tempat duduk. Okey, dia akan memberikan tempat duduk kepada wanita yang mengandung. Okey, Manggil Kenapa awak rasa patut? Kenapa kata Sharwin kata dia akan memberikan tempat duduk kepada wanita yang mengandung? Kenapa? sebab saya rasa simpati terhadap keadaan wanita tersebut. Ah very hmm. good. Okey, wanita itu sedang mengandung, okey dia tak boleh berdiri lama betul hmm. Jadi dia memberikan tempat duduk dengan rasa simpati. Dengan perasaan simpati dia memberikan tempat duduk kepada wanita yang mengandung. Okey, very good. Seterusnya kita tengok kepada gambar kedua. Okey. Okey. Apa yang dalam gambar kedua ni kita nampak satu keadaan yang mana berlakunya kebakaran. Mungkin ini berlaku boleh berlaku di kawasan perumahan. Uh -huh. Okey, yang mana uh, berlaku di kawasan perumahan anda. Okey, jadi dalam situasi ini sekiranya benda perkara ini berlaku di kawasan perumahan anda, pelajar-pelajar ya, saya, apakah tindakan anda? Okey, saya tujukan soalan ini kepada uh, Kristen. Saya akan segera menghubungi pihak bomba. Okey, very good. Hmm. Jadi itu adalah tindakan dia. Itu adalah satu tindakan yang betul ya, mana betul. tindakan yang membentuk peri kemanusiaan yang mana dia mem mem membuat satu tindakan yang pantas untuk menalipun bomba. bomba. Jadi itu satu perbuatan Se kalau kalau ada setengah orang dia kata ah itu bukan uh, masalah saya. Yeah. Okey, jadi mereka tidak berfikir macam tu kan. Hmm. Jadi di uh, dekat sini tindakan pantas yang dia buat adalah untuk menalipun pihak bomba. Okey, lain. Manggay Sri, apa? Apa lagi tindakan anda? Apa yang awak akan buat? Saya akan memberikan kata-kata semangat seperti jangan bimbang, jangan putus asa. Very good. Okey, jadi menunjukkan dekat sini uh, mereka memberikan kata-kata motivasi, memberikan kata-kata semangat kepada mangsa kebakaran kerana mereka mungkin telah kehilangan harta benda. Ya, yeah. yeah. mereka mungkin dalam keadaan yang sedih. Mm. Jadi kita perlu memberikan kata-kata yang kata-kata semangat kepada mangsa kebakaran. Okey, seterusnya ada tak jawapan lain? Ada lagi nak jawab? Ada tak jawapan? Okey, Ganesh. Okey. Ya. Yeah. Saya akan memberi bantuan pakaian. Okey, very good. Okey, ha. cikgu. Ya, yeah, saya akan mungkin Mungkin semua pakaian, harta benda telah musnah dalam kebakaran. Mungkin uh, mangsa tidak mempunyai pakaian untuk pakai. Jadi, memberikan bantuan pakaian. pakaian. Ya, Okey, ada jawapan lain? Ada lagi nak lagi? cuba? Yes, uh, Sharmin. Saya akan memberikan tumpang rumah saya untuk mereka tinggal sementara waktu. Very oh. good, Okey, Itu merupakan satu tindakan yang sangat bagus, ya. Mm. Ya mereka kehilangan tempat tinggal, ya. tiada -ti rumah, jadi memberikan tempat tinggal untuk tumpang untuk untuk sementara waktu, sementara mereka mendapat rumah yang lain. Okey, memberikan mereka menumpang dalam rumah. Awak that's very good. Ah, ya. itu merupakan satu tindakan yang sangat bagus, sangat yeah. prikemanusiaan. Ini menunjukkan uh, pelajar ni mereka memang mengamalkan mereka adalah pelajar yang bermoral, kerana mereka boleh berfikir. Okey, apa kesan, apa tindakan yang patut mereka laksanakan? Okey. Jadi kita tengok sini, a uh, cadangan jawapan. Okey, ini adalah beberapa jawapan yang telah diberikan oleh uh, pelajar ya. ya. Contohnya kita juga boleh memberikan bantuan makanan. Okey. Uh, bagaimana dengan bantuan lain? Saya saya expect saya perlukan satu lagi jawapan yang mana saya saya tengah tunggu ni. Ha. Saya, oh yes, manggil Seri. Ya yes, senang ya cuba. Saya akan memberikan wang dengan meminta derma dari de, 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 dengan orang lain untuk membantu jiran saya. Wah bagus. Ah, ya ya terus merupakan satu tindakan yang positif ya maknanya ya. mungkin pelajar memang dia tak ada duit, ya, tak ada duit tak mampu untuk memberikan bantuan kewangan tetapi boleh uh, mendapatkan derma membantu untuk mendapatkan derma ya, uh -huh. untuk membantu mangsa kebakaran. Okey bagus semua ya. Okey seterusnya. Kita akan tengok kepada ciri-ciri pilihan bermoral. Kita okay, dalam konsep pilihan bermoral ni kita ada ciri-ciri yang mana kita patut amalkan, yang patut kita ketahui ya dalam uh, bahagian ciri-ciri pilihan bermoral ni. Yang pertama sekali adalah bertingkah laku baik, benar dan patut. patut. Okey, siapa di sini? Okey, um, yang boleh memberikan saya penerangan mengenai bertingkah laku baik, benar dan patut. Siapa nak cuba? Okey, Karin, okey, Ganesh dulu ya. Nak lepas ni Crystal. Okey. Ganesh dulu. Mendengar nasihat ibu bapa. Okey, mendengar nasihat ibu bapa merupakan satu tingkah laku yang baik. baik. Okey, Crystal? tidak berbohong kepada ibu bapa. Bagus, tidak berbohong, tidak menipu. Mm -hmm. okay, kepada ibu bapa. Ini ada dalam sebenarnya kita ada banyak contoh yang berkaitan dengan bertingkah laku baik ya. Seperti contohnya tidak meniru semasa peperiksaan. Okey, kita mesti bersikap jujur dan amanah dalam melaksanakan tugas yang diberikan. Okey, mm -hmm. itu semua dalam kategori bertingkah laku baik, benar dan patut. patut. Okey, seterusnya mengikut ajaran agama dan kepercayaan. Bagaimana uh, dalam berdasarkan kepada ajaran agama dan kepercayaan ini, dia merangkumi ciri-ciri pilihan bermoral kita. Okey, seperti yang kita semua tahu, Malaysia merupakan sebuah negara yang unik ya, yang terdiri daripada pelbagai etnik, pelbagai bangsa, bahasa, agama dan ada uh, uh, adat resam ya. Dan dari segi aspek ajaran agama, setiap agama setiap setiap, setiap agama ini memberi menerapkan nilai-nilai murni. Setiap agama menerapkan nilai-nilai murni yang menjadi sebagai panduan dalam kehidupan seseorang individu. Yeah. Jadi, jadi panduan bila, bila kita dapat menghayati nilai-nilai murni ini, kita semestinya kita akan dapat uh, mencapai uh, hal hidup yang baik. Okay. Jadi itu merupakan satu daripada ciri-ciri pilihan bermoral. Okay seterusnya mematuhi peraturan dan undang-undang. Bagaimana kita boleh kaitkan ciri pilihan bermoral ini dengan mematuhi peraturan dan undang-undang? Okey, Sharvin. Cuba jawab Sharvin. Kita tidak boleh melanggar peraturan sekolah. Contohnya tidak merosakkan barangan sekolah. Ah, okey. Hmm, Maknanya dekat bagus. sini itu merupakan peraturan sekolah. Bagus ya. Hmm. Okey, berikadlah so, pelajar sekolah jadi mereka tahu apakah peraturan sekolah yang mereka patut Amalkan. Jadi dekat sini bila kita kata tidak merosakkan harta benda sekolah tu, apa maksudnya sebenarnya? Perbuatan apa tu? Perbuatan apa Vandalisme Vandalisme. Bagus. Benda. Jadi kita tidak melakukan vandalisme. Selain daripada peraturan di sekolah, sebab di peraturan di sekolah ni ada banyak peraturan yang patut kita amalkan. Uh -huh. Contohnya berpakaian lengkap ya, pakai lengkap sekolah, tidak ponting sekolah, tidak datang lewat ke sekolah. Okey. Bagaimana dengan peraturan di tempat lain pula? saya Kadir okay, dulu. Kadir. Jangan mematuhi peraturan... Jangan? ...isyarat, cikgu. Jangan? Eh, jangan. Bukan Tidak. jangan. Tidak. Ini dah mematuhi peraturan jalan raya. Maksud saya, apakah peraturan lain selain daripada sekolah? Kita patut mematuhi peraturan jalan... Peraturan jalan raya. Contohnya apa dia? Contoh apa, Kadir? Contohnya, cikgu... Ha mematuhi lampu isyarat. Very good. Okey, pandai okay, ya. Okey, jangan stres, uh, Kadir. <laughs> Relax. Okey, jadi mematuhi trafik ya, mematuhi lampu isyarat itu satu contoh daripada uh, contohnya mematuhi peraturan jalan raya. Kita sepatutnya tidak memandu melebihi had laju. Okey. Hmm. Jadi dekat sini uh, dari segi aspek mematuhi peraturan dan undang-undang ini, termasuk dalam ciri-ciri pilihan bermoral kita. Okey. Okay. Seterusnya, memberi kebaikan kepada diri dan orang lain. Okey, bagaimana ciri-ciri pilihan bermoral ni kita boleh kaitkan dengan memberi kebaikan kepada diri dan orang lain? Contohnya kita memberikan bantuan kepada mangsa mangsa contohnya mangsa bencana alam seperti hmm. banjir kilat okey tanah runtuh hmm. okay ataupun kepada mangsa yang mengalami musibah contoh tadi kita tengok ada kan mangsa kebakaran, kebakaran. okey hmm. tadi kita memberikan bantuan kepada yang mengalami musibah ya mungkin dalam bentuk pakaian ke makanan ke apa yang kita termampu okay. untuk beri dan memberi kebaikan kepada diri kita Okey, bagaimana dapat memberikan kebaikan kepada diri kita dalam aspek ciri pilihan bermoral ini, Contohnya kita patut sayang pada diri kita, yeah. okay, jangan cuba mencederakan diri kita. Sekarang kita tak boleh dengar banyak isu-isu berkaitan dengan kes bunuh diri dan sebagainya. Jadi dekat sini dari aspek memberikan kebaikan diri ini, kita perlu sayang kepada diri kita. Kita mm. mesti cuba berfikir secara wajar untuk menyelesaikan sesuatu masalah dengan mengambil tindakan yang betul. betul. Okey? Jadi ini adalah empat ciri pilihan bermoral yang mana kita boleh kaitkan dengan bagaimana seseorang itu boleh boleh mengamalkan pilihan bermoral. Okey. Okey. Kita kaitkan empat tadi, uh -huh. saya masukkan situasi ini yang mana dia ada kaitan dengan ciri-ciri pilihan bermoral yang kita bincangkan tadi. Okey. Okey. Gambar tiga ni adalah gambar merempik Okey, sana my students. Okey, pernah tak awak tengok orang merempit dekat kawasan perumahan awak? Ada tak pengalaman ada tak? tengok? Ada oh, ramai, cikgu. Ada. Oi, ramai ya. Eh, Tapi awak tak masuk kan? Awak tak join kan? jangan terlibat. Jangan, jangan. ya. Ha, jangan terlibat. Tengok saja, jangan terlibat. Okey. Yang kedua gambar gambar keempat adalah mematuhi lampu isyarat. Okey, jadi ada dua dua gambar yang kontradik ya, yang mana satu adalah yang positif dan satu adalah yang negatif. Okay, jadi dalam aspek ciri pilihan bermoral, gambar ini menunjukkan kepada ciri pilihan bermoral yang mana satu? Siapa nak jawab? Kata, ah okay, Sharwin, ya yes, Sharwin. Mama tu peraturan dan undang-undang. Very good. Okay, hmm. tadi kita tengok uh, ciri pilihan bermoral tadi kan? Okay, Betul. sorry, sekejap. Okay dari aspek mematuhi peraturan dan undang-undang tadi saya kaitkan dengan situasi tiga dan empat. empat. ya. Okey. Okey. Jadi dekat sini yang mana satu adalah pilihan bermoral anda? Ya, siapa tadi cepat? Okey, panggil seri. Panggil seri, yes. Ya? Gambar empat cikgu. gambar empat. Mematuhi nampu isyarat. Yes, itu oh. adalah pilihan bermoral bila kita kaitkan dengan mematuhi peraturan dan undang-undang. Undang, okay? Jadi kita mengambil tindakan yang mana kita mematuhi peraturan jalan raya. Jadi kita akan tengok sini, okay? Mengapa kita perlu mematuhi undang-undang jalan raya yang yang kita kaitkan dengan mematuhi lampu isyarat? Okay, Kadir, cuba Kadir. Cikgu, boleh mengelakkan kemalangan jalan raya. Bagus, wow. okay? Boleh mengelakkan kemalangan jalan raya. raya. Okey. Bila boleh mengelakkan kemalangan jalan raya ni boleh ini kita boleh mengelakkan daripada kehilangan nyawa, kehilangan uh, boleh mengelakkan kecederaan dan sebagainya. Okey. Ada jawapan lain? Ah uh, Ganesh. Oh yes, Ganesh. Cuba. Ya yeah, Ganesh. Hormati pengguna jalan raya yang lain. Okey. Menghormati pengguna jalan raya yang lain. Bila kita bila kita mematuhi lampu isyarat kita bila kita berhenti kalau warna merah kita kena berhenti. Okey, jadi bila kita berhenti, maknanya kita menghormati pengguna jalan raya yang lain yang mana mereka akan yang sepatutnya contohnya mereka melintas jalan raya dan sebagainya. Bukannya kita mengambil peluang untuk cepat. Ya. Yeah. Okey. Mm -hmm. Apa lagi? Apa lagi? Ada kersal? Ada apa lain? Kersal. ya Azharvin. Mengelakkan diri daripada saman. Oh, okay. very good. Ya, yeah? mengelakkan diri daripada saman. saman. Kita kena tengok dekat trafik lain ni ada ada kamera tak? ada CCTV okay. atau ada CCTV, CCTV okey ha, jadi takut bila kita dah potong uh, kita punya traffic light ni takut nanti keluar surat saman, saman. okey jadi kita perlu mematuhi undang-undang jalan raya supaya dielakkan daripada dikenakan tindakan undang-undang ya. okey jadi kita tengok sini jawapan cadangan jawapan okey uh, kenapa kita mematuhi kita perlu kita perlu mematuhi lampu isyarat sebab ia ada satu peraturan peraturan jalan raya yang semua orang perlu patuhi Ya. ya. Okey, boleh mengelakkan kemalangan jalan raya seperti uh, yang ada yang jawab tadi. Uh -huh. Okey, menghormati pengguna jalan raya yang lain, tidak bersikap mementingkan diri sendiri. Uh -huh. Ini biasanya kita nampak kadang-kadang bila dah nampak warna warna kuning, uh -huh. kita nak cepat. Ya. Kita nak melintas cepat lampu isyarat tersebut sebab tak nak menunggu lama bila warna merah. Uh -huh. Okey. jadi jangan sikap berkerat, uh, sikap mementingkan diri sendiri akan menyebabkan bencana yang akan berlaku Betul. ya. Okey, mengelakkan diri daripada disaman. Okey. Okay. Boleh faham? Baik. Boleh ikut dengan saya, pelajar boleh saya? Ya, adik-adik. Boleh? Boleh, cikgu. Okey, very good. Ya. Uh, boleh tak uh, kita fikir faham adik-adik pun dah bersemangat ya? untuk belajar dan mengetahui apa seterusnya hmm. yang kita akan pelajari. Tapi kita nak berehat sekejap dulu boleh oh, cikgu? boleh, boleh. Adik-adik no boleh kita berehat sekejap? Boleh. Boleh. Okey, baik. Kita akan kembali semula di teras at Didik TV KPM. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Kembali lagi bersama kami dalam teras at Didik TV KPM dan pastinya ketika ini kita sedang belajar mata pelajaran pendidikan moral dengan tajuknya pilihan bermoral pilihan saya bersama dengan Cikgu Mageswari. Jom Cikgu. Okay. Kita teruskan class. Kita ya. Okay. Jadi ini kita dah tengok dari segi mematuhi lampu isyarat. Uh -huh. Okay. Okay. Ini berkaitan dengan yang mak rempek tadi. Okay. okay. Apa kenapa pelajar tidak mahu membuat pilihan yang ini? Okey sebab ni adalah ini adalah cadangan jawapan yang berkaitan dengan merempik. Okey mm -hmm. kenapa tidak memilih merempik? Okey okay. perlakuan bahaya, mengancam nyawa. Mm -hmm. Okey ini adalah satu perlakuan yang tidak berfaedah okay. dan juga menyusahkan orang lain dan diri sendiri. Betul. Okay. Sebab mereka ni boleh menyebabkan kemalangan ya mm -hmm. di jalan raya dan mereka ni boleh dikenakan tindakan undang-undang. Okey. Saya teruskan kepada Okey, keperluan membuat pilihan bermoral. Okey, kenapa hmm. kita penting ah pentingnya membuat pilihan bermoral ni? Kita akan tengok uh, ada enam hmm. keperluan. Saya akan terangkan beberapa di sini. Okey. Yang pertama adalah untuk memelihara harga diri. Jadi bila kita membuat pilihan bermoral ni, Okay, kita akan pastikan diri kita daripada tidak melibatkan diri dalam gejala-gejala negatif okay. seperti vandalisme, gangsterism. Okey. Jadi dengan membuat dengan jadi dengan adanya keperluan membuat pilihan bermoral ini, mereka dapat menjadi seorang manusia yang berperkara ber, peribadian mulia. Okay. Ya. Jadi ini dapat mengelakkan mereka daripada menjatuhkan imej diri, bukan saja imej diri, malah imej keluarga dan juga masyarakat. Ya. Mm -hmm. Okey, boleh membina perpaduan dan keharmonian uh, contohnya dekat sini adalah uh, di mana dalam dalam keperluan membuat pilihan bermoral ini, kita ada banyak isu yang berkaitan dengan uh, menulis tentang perkara-perkara yang sensitif ya perkara-perkara mm -hmm. uh, yang boleh menyebabkan wasangka-wasangka wasangka terhadap masyarakat ter terutamanya dalam laman-laman sosial mm. seperti Facebook yang mana ini boleh menyebabkan nak kata pergolakan yang menyebabkan perselisihan faham di antara masyarakat berlaku. Jadi sesiapa yang nak, nak menyatakan sesuatu, ingin menyatakan sesuatu dalam laman sosial, mereka harus membuat pilihan bermoral mereka supaya ini tidak menyebabkan ketidaksejahteraan dalam perpaduan masyarakat. Okey. Okay. Okay, saya ambil contoh meningkatkan hubungan kerjasama ni. Contohnya dari dari segi uh, memberikan pertolongan kepada orang yang memerlukan. Jadi dalam aspek pilihan bermoral ni, bila kita ada je pilihan bermoral, kita boleh meningkatkan uh, sikap saling bantu membantu, sikap toleransi di antara satu sama lain. Dan kita juga boleh melahirkan sikap hormat menghormati antara satu sama lain. Okey, dan menjamin masa hadapan yang baik. Bagaimana keperluan membuat pilihan bermoral ini menjamin masa hadapan? Contoh saya bagi tadi, contohnya membuat pilihan dari segi kerjaya. Ya. Yeah. Okey, apakah kerjaya pilihan anda? Adakah anda akan pilih kerjaya yang tidak yang tidak anda minati mm -hmm. tetapi terpaksa menerima kerana dipaksa? Okey, ha, jadi dekat sini sekiranya anda membuat pilihan yang terbaik, ini akan memberikan kegembiraan kepada diri anda semasa anda melakukan kerja tersebut, ya. Yeah. Okay. Termasuk juga dari segi pendidikan. Mm -hmm. Nak belajar jurusan apa? kan jadi mereka perlu memberi membuat pilihan berbual ini memainkan peranan yang sangat penting dalam menjamin masa, masa depan, yang depan. baik dan uh, meningkatkan keyakinan diri yang ini adalah sangat penting kerana bila mereka bila seorang individu individu itu dapat membuat tindakan yang betul dalam apa saja situasi maknanya dia boleh berfikir secara wajar berfikir secara positif dan mengambil tindakan yang betul mm -hmm. ini akan meningkatkan keyakinan diri pelajar ataupun individu tersebut okay. jadi jadi sebab itu keperluan membuat pilihan bermoral ini memainkan peranan yang sangat penting dalam sesuatu situasi ya okay. kita akan kaitkan keperluan membuat pilihan bermoral ini dengan situasi dalam ni dalam slide ni iaitu kita akan tengok gambar 5 dan juga gambar 6. Okey gambar 5 ni gambar apa? Ah uh, kristal. Gambar 5 ni gambar apa kristal? Satu uh, satu situasi semasa banjir. Oh, semasa banjir apa yang awak nampak dalam gambar 5 ni? Setelah so, dia banjir dia apa yang awak nampak lagi? eh um, sukarelawan sedang menolong mangsa-mangsa oh, banjir. Bagus ya kita nampak satu situasi di mana sukarelawan sedang membantu mangsa-mangsa banjir. banjir. Okey, tengok pada gambar 6. Tahu tak apa ni gambar 6 ni? Siapa nak jawab? Siapa nak jawab? Apa ni gambar 6 ni? Panggil Sri. Tahu tak apa ni? Apa apa yang mereka sedang melakukan dekat sini ramai-ramai ni? Yes, panggil hmm. Sri. Terdapat penduduk kampung Ayah. yang mengangkat rumah dengan bersama-sama. Okey, boleh tahu okay. percaya? Mungkin benda ni rumah angkat ni ini adalah tradisi uh, angkat rumah. Mm -hmm. Ya, tradisi angkat rumah ni adalah berlag uh, pada zaman dahulu, ya di kampung-kampung yeah. di mana memang tak ada rumah konkrit, ya, yang yeah. di mana diperbuat daripada uh, kayu. Bila mereka ingin pindah ke tempat yang lain, mereka hanya perlu mengangkat rumah itu dan pindah, pindah. ke tapak yang baru dan ini memang dilaksanakan pada tahun uh, dulu uh, pada tahun 1970-an uh, di mana yeah. uh, mereka akan pindahkan rumah ni ke tempat yang baru especially di negeri Kedah dan juga di negeri Perak. Oh ya, yeah, uh, dilaksanakan ya. Yeah. Oh, uh, dan okay. dia sudah mula tak berapa tak, tak berapa aktif uh, dalam tahun 1970-an dan seterusnya. Okey. Okay. Dan uh, jadi dalam aspek dalam kategori ini kita nak tengok Adakah anda bersetuju dengan tindakan individu dalam gambar di bawah? Okay, dalam gambar lima dan gambar enam kita nampak adanya satu aspek kerjasama. Ya. Okay, tindakan manusia yang membantu di antara satu sama lain. Jadi, adakah anda bersetuju dengan tindakan ini, Ganesh? Ganesh? Ya, saya setuju. Kenapa setuju? Mengapa? Dapat menggerakkan hubungan dapat mengeratkan hubungan di sini melibatkan dia tak kira kenal tak kenal tak kenal kaum tak kenal bangsa ya yeah. okey dekat sini bila kita memerlukan sesuatu bantuan semua akan melibatkan diri jadi ini merupakan satu pilihan Bukannya sikap terlampau terlalu mementingkan diri sendiri ataupun sikap tidak peduli yeah. ha jadi dekat sini kita nampak bagaimana tidak kira kaum dan sebagainya mereka sama-sama turut untuk memberikan bantuan okey apa lagi apa lagi jawapan yang boleh nampak kenapa Kenapa? Awak rasa... Syarwin. Ya, servin ya, servin. Meningkatkan hubungan kerjasama. Meningkatkan hubungan kerja sama. sama. Okey, mari kita tengok je contoh uh, jawapan ya, dan kita akan tengok apakah perasaan dekat sini ya, apakah perasaan yang kita dapat. Okey, ini adalah untuk uh, untuk jawapan pelajar yang kata setuju. Uh -huh. Okey, ini dapat mengurangkan beban orang lain. lain Okey, dengan membuat uh, dalam pilihan bermoral ini. Okay? Merasakan tidak terabai, meningkatkan hubungan kerjasama, okay? hidup bersatu padu, mengeratkan hubungan dan juga memupuk sikap peri ke manusiaan. Jadi kita nampak enam aspek enam jawapan ini yang mana bila kita masuk balik, kita tengok balik, ya, imbas kembali tentang keperluan pilihan bermoral. Jadi ada kaitan dengan tajuk keperluan pemilihan moral. Dan apakah perasaan dekat sini? Apakah perasaan? Kristal. Bila awak dapat membantu? Apa perasaan Kristal? Gembira. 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 Ya, gembira. Okey, kita dapat perasaan gembira dan juga kita rasa bersyukur. Okey, kerana kita dapat membantu orang lain dan kita rasa bersyukur kerana kita mampu untuk membantu orang lain. Okay. Ya. Okey. Alright. Okey, kita teruskan. Okey, kepentingan mempertahankan pilihan ber Moral, okay. Kenapa kita perlu mempertahankan pilihan bermoral kita, okay? Supaya dihormati oleh rakan, hidup kita sejahtera dan juga dipandang tinggi oleh masyarakat. Sebab tu kita tengok balik dari segi keperluan tadi menjaga maruah diri. Ada kaitan di sini dipandang tinggi oleh masyarakat dengan pilihan bermoral yang baik, ya. Hidup sejahtera. Contohnya kita dapat hidup bersatu padu, dihormati, saling hormat menghormati, ya, dan dihormati oleh rakan, Okey. Jadi dari segi kepentingan ini kita nak tengok, kita nak masuk kepada satu isu yang mana kita nak tengok dilema moral. Okey, ini merupakan satu isu yang mana uh, bukannya uh, pelajar akan berada atau individu akan berada dalam satu konflik. Konflik yang mana? Yang mana satukah pilihan saya? Okey. Okey, adakah saya akan memilih A atau saya akan pilih B? Mungkin kedua-duanya itu akan memberikan kebaikan kepada dia tetapi dia perlu membeli satu sahaja. Okay. Dan dia kena rasional, dia kena berfikir secara wajar, wajar. semasa membuat pilihan tersebut. Okey. So kita tengok sini. Okey, maksud dilema moral ni, okey, um, dilema adalah sebuah situasi di mana kita harus memilih antara dua Okey antara dua pilihan atau alternatif contoh seperti saya bagi contoh tadi kan pilihan kerjaya. Yeah. pilihan untuk jurusan apa untuk dari segi pendidikan okey ini ada satu konflik okey apabila wujud dilema moral pilihan bermoral akan menjadi satu konflik mm -hmm. jadi yang mana satu adalah pilihan saya okey ha, jadi pada pada akhirnya kita akan nampak pilihan apapun pilihan bermoral tu kita mesti buat secara teliti ya Perlulah dibuat dengan teliti Semasa berada dalam dilema moral Supaya dia tidak akan mengabaikan Keperluan kita dan juga Tidak mengabaikan keperluan orang lain okay? Jadi kita akan tengok Satu daripada dilema moral Yang kita nak bincangkan hari ini okay, Cikgu, right. okay. sebelum kita nak ke situasi ini yeah. Boleh kita berehat sekejap boleh. Dan selepas ini adik-adik Kita akan sambung kembali dengan situasi Yang akan diterangkan oleh Cikgu Magiswari, berehat kembali semula Selepas ini di Trust at Didik TV KPM Detektif TV KPM Detektif TV KPM Masih lagi bersama Kak Rina dan juga Cikgu Mageswari dalam pendidikan moral. Hari ini topik kita adalah pilihan bermoral pilihan saya. Tadi Cikgu Magiswari ada kongsikan satu situasi. Kita nak teruskan Cikgu, silakan. Okey, terima kasih Rina. Okey, kita teruskan dengan situasi ini yang berkaitan dengan situasi dilema moral. Ya. Okey, ini ada satu situasi di mana dalam kelas, okay, seorang pelajar yang bernama Wiki telah merosakkan kerusi di dalam kelas tersebut. Okey, dan pelajar-pelajar saya adalah rakan baik kepada Wiki ini. katakan kononnya ya ya. Okey dan guru tingkatan telah meminta murid yang bertanggungjawab untuk berjumpa dengannya sekiranya tidak semua pelajar dalam kelas itu akan dihukum. Hukum. Okay, dan dalam situasi ini okay, rakan baik anda Wiki telah merosakkan kerusi. Okay, apakah tindakan anda? Magesri. Magesri okay, nak jawab? Ah ya cikgu cik ya. Yeah. Cikgu, saya dan rakan saya akan menasihati Vicky hmm. untuk mengaku kesilapannya kepada guru tingkatan. Okey, hmm. jadi Manggi Suri kata dia akan menasihati Vicky yeah. untuk mengaku kesilapannya. Okey, bagaimana sekiranya Vicky tidak mahu mengaku? Okey, Buki tidak mahu mengaku kepada guru tingkatan yang bahawa dia yang telah merosakkan kursi tersebut. Okey, Kristal. Kristal? Sekiranya Vicky... Sekiranya Wiki tidak mahu mengaku, mm -hmm. saya dan rakan sekelas saya akan berjumpa dengan guru tingkatan yeah. bahawa Wiki yang melakukannya. Okey, very good. Maknanya dalam situasi ini, sekiranya Wiki tidak mahu mengaku, okay, jadi pelajar-pelajar dalam kelas itu akan... ...berjumpa dengan guru tingkatan dan melaporkan uh, tentang perbuatan Wal, wiki. Walaupun wiki kawan baik. Ya, Encik betul. <laughs> Jadi betul -betul saya nak tanya, wiki adalah rakan baik anda. Tidakkah anda rasa uh, susah hati atau perbimbang kerana terpaksa... ...melaporkan hmm. tentang wiki kepada guru tingkatan? Orang kata mengkhianati persahabatan. Betul, mengkhianati. Adakah anda sanggup mengkhianati rakan baik anda... ...pelajar-pelajar? Hmm. Cuba jawab. Siapa sanggup? Angkat tangan. Sanggup ke tak sanggup? sanggup? Sanggup. Sanggup lah cikgu. Oh, so, Ganesh pun sanggup. Berapa? Angkat tangan saya nak tengok ni. Berapa orang sanggup ni? Oh, semua, semua sanggup. sanggup. Sanggup mengkhianati Vicky. Kenapa sanggup mengkhianati Vicky? Charwin, kenapa? Supaya Vicky tidak akan mengulangi perbuatan vandalisme lagi. Ah, oh, okey. Dia tidak mahu kawan baik dia buat kesalahan balik, okey? Ini sebagai cara untuk menyedarkan kesilapan wiki ya walaupun mereka terpaksa uh, terpaksa uh, membantah atau mereka terpaksa memberitahu kebenaran kepada guru uh -huh. tingkatan ya okey jadi kita tengok dekat sini jawapan dia cadangan jawapan dia okey seperti pelajar tadi soalan saya apakah pilihan bermoral anda uh -huh. okey pelajar saya telah menjawab satu adalah menasihati wiki dan satu lagi sekiranya wiki tidak mahu mengaku mereka akan pergi memberitahu kepada guru tingkatan jadi dalam situasi ini dilema moralnya adalah apakah penakulan mereka? Okey, apakah pilihan mereka? Adakah mereka akan mengkhianati Wiki ataupun mereka akan berjumpa dengan guru tingkatan untuk memberitahu kebenaran? Okey. Okey. Okay. Seterusnya, kenapa? Mengapakah anda perlu mempertahankan pilihan moral anda? Seperti jawapan tadi, Syarwin uh, jawab, Syarwin jawab kata untuk memberi kesedaran kepada Wiki supaya dia tidak membuat, mengulangi Kesilapan. perbuatan vandalisme dia. Hmm. Okay, jadi dekat sini walaupun itu adalah kawan baik mereka tetapi mereka ingin memperbaiki, membetulkan tingkah laku Wiki. Ya, okay. yeah? baik. Bagus. Okay, jadi uh, apa lagi sebab lain adalah kerana mereka rasa uh, susah hati kerana rakan mereka tidak ada kerusi akibat perbuatan wiki jadi mereka terpaksa laporkan kepada guru tingkatan okay. dan juga yang paling penting adalah mereka tidak akan mendapat hukuman tidak dihukum oleh guru tingkatan kerana perbuatan wiki kerana disebabkan oleh seorang uh -huh. satu kelas akan dihukum sekiranya yeah. tidak ada orang yang mengaku betul dan apakah perasaan anda setelah membuat pilihan bermoral tersebut okey apakah perasaan apa pilihan perasaan anda setelah membuat pilihan bermoral ini? Siapa nak jawab? Pukul perasaan. Yes, Ganesh. Saya dan rakan plus, saya akan berasa gembira kerana tidak dapat dihukum atas persidapan wiki. Ah, Okey, jadi mereka rasa saya akan rasa gembira. Okay, saya rasa gembira kerana tidak akan dihukum oleh guru tingkatan kerana atas perbuatan wiki. Okey, okay. jadi dekat sini kita nampak dalam aspek ini, situasi ini, dilema moral ini adalah apa yang mereka akan buat apakah pilihan mereka dan kita nampak dekat sini tiga domain moral yang mana adanya penakulan moral adanya perlakuan moral dan juga emosi moral, moral. ya okey seterusnya, right. seterusnya kita masuk kepada situasi kedua ah dan nampak gambar ini seronok kan nampak gambar makanan adakah ini makanan kegemaran anda angkat ya. tangan siapa angkat suka angkat tangan adakah angkat makanan ke juga. ya angkat saya tangan. pun suka juga ya saya uh, suka coca cola saya juga pun tu. suka juga suka pun, okay. makanan kegemaran <laughs> okay. ya jadi semua orang suka makanan kegemaran contohnya makanan berlemak dan manis, manis. ya mm -hmm. okey dan dalam situasi ini Nanding ni seorang yang penggemar makanan berlemak dan juga manis ya dan dia dia menghadapi masalah obesity kerana terlampau banyak sangat makan makanan seperti ini. Jadi obesiti ini adalah kegemukan yang terangkat sangat ya. Yeah. Okey, dan dia telah dinasihati oleh doktor untuk mengurangkan berat badan dan mengurangkan pengambilan makanan yang berlemak dan manis. So dilema di sini adalah apabila dia menghadiri suatu majlis hari jadi, dia disajikan dengan makanan kegemarannya. Ha, ini merupakan satu situasi yang memang sukar lah untuk kita hadapi. Apa yang anda akan buat sekiranya anda anda dilarang untuk makan makanan yang berlemak tetapi anda disajikan dengan pelbagai makanan seperti burger, fries, okay, coca-cola, chips, donat dan sebagainya. Apakah tindakan anda? Apakah pilihan bermoral anda? Kristal cuba jawab. Okey, kita bagi peluang pada Kristal dulu. Yes, Kristal? Saya saya akan makan makanan segera dengan kuantiti yang sedikit seperti yang dinasihatkan oleh doktor. Okey, hmm, dekat sini. Ah, tapi dia makan juga tapi makan dalam kuantiti yang sangat sedikit, sedikit sebab dia mendengar nasihat doktor. Jadi itu adalah pilihan bermoral dia. Kerana yeah. itu akan memberikan kepuasan kepada diri dia. Okey. Bagaimana dengan yang lain? Adakah sama juga akan makan sedikit ataupun tidak akan sentuh langsung? Siapa, Siapa yang, sini? yang tak akan makan? Siapa yang tak akan sentuh langsung? Tak apa, tak ada pun. Semua orang nak rasa. Semua orang pun nak rasa <laughs> ya. Oh, hebat. Okey, okay. jadi di ya? sini, ialah kita boleh berikan dua pilihan bermoral di sini. Yang mana satu adalah, okey, saya uh, masukkan sini ya. Satu adalah makan dalam kuantiti yang sedikit. Dan apakah perasaan bila awak telah membuat pilihan bermoral yang terbaik? Jadi bila awak membuat pilihan mana makan dalam kuantiti yang sedikit, apakah perasaan anda? Rasa puas, puas hati kerana dapat makan ke makan makanan kegemaran dia walaupun dalam kuantiti yang sedikit. sedikit. Ya. Okey, jawapan yang kedua, yang mana pilihan bermoral yang lain iaitu memilih makanan yang kurang kandungan gula dan lemak. Mana tak akan sentullah. Mm -hmm. Ya, pelajar ni Dandi tidak akan sentuh makanan yang berlemak tetapi akan pilih makanan yang yang kurang berlemak dan manis. Okey, ya, apakah perasaan anda bila anda telah membuat pilihan bermoral sebegitu. Okay? Rasa gembira kerana dapat menahan perasaan. Ya, perasaan untuk tidak makan makanan, maknanya dapat disiplinkan diri. Dia rasa gembira hmm, kerana ya. dapat mendisiplinkan diri dia daripada sentuh. Menyentuh langsung ya, makanan berlemak dan manis. Okey. Okay. kita teruskan kepada situasi yang ketiga. Mhm. Uh -huh. Okey. Ah, ha, kini situasi ini selalu kadang-kadang berlaku di kalangan kita ya. Okey, Alex, jom kita tengok wayang. Mm -hmm. Dan pada masa yang sama, ibu Alex meminta uh, Alex untuk mengikuti dia untuk membuat gotong-royong. okay gotong-royong untuk menghapuskan kawasan pembiakan nyamuk Aedes. Oh, Okey, dalam situasi sini. Ganesh, kalau kawan awak telefon dan tanya Ganesh, "Jom kita pergi tengok wayang atau main video game?" okay dan pada masa yang sama ibu kata, "Ganesh, tolong ibu pergi kedai." Katakan, Okey, apakah pilihan bermoral anda Ganesh? Pilihan yang sukar Ganesh. Ah, kawan ke ibu? <laughs> ya, yeah, mana satu? Saya akan memberitahu kepada rakan saya, saya dan saya berjanji dengan ibu akan ke Kota Royong. Okey, maknanya dalam situasi hmm. ini, okey, maknanya kalau Ganesh ibu Ganesh minta Ganesh pergi okey, jom ikut saya pergi Kota Royong, Ganesh kata dia akan memberitahu kepada rakan dia bahawa dia ter, dia perlu mengikut ibunya untuk pergi gotong-royong. Okay. Bagus, kan? Ya, ah, bagus, bagus, Ganesh. Very hmm, good. Hebatlah Ganesh. Okey, lah. hebat Ganesh. Okey, bagaimana yang lain pula? Ah, Sarvin. Dah, no, cikgu saya nak ikut kawan saya pergi tengok wayang. Rugilah. Ah, Sarvin. Sarvin kalau tak tengok wayang, okay. boleh ke? Tak ada. Sarvin apa awak akan buat? Saya mengikut ibu saya. Okey, bagus. bagus. Ya. So, ini pelajar bermoral saya. Okey. <laughs> Sekolah daripada SMK Jalan Rekong. Hebat. Oh, hebat dah. Dan dalam situasi ini, ini merupakan dilema. Sama ada akan mengikut ajakan kawan ataupun ajakan ibu. Okey. So dalam situasi ini, seperti yang diberitahu oleh pelajar-pelajar saya, okey, sekiranya anda elak, saya akan menemani ibu saya untuk pergi bergotong royong. Okey itu adalah pilihan berborbanya dia dah fikir pelajar. Yeah. Mungkin mesti ada kenapa dia memilih uh, untuk pergi gotong roya, mungkin dia akan fikir tentang apakah kesan yang akan didapati daripada menghadiri untuk dalam menghadiri gotong tersebut. Okey. Mm -hmm. Jadi saya akan memberitahu kepada rakan saya mengenai rancangan ibu saya. Itu merupakan cara dia bagaimana pelajar itu akan bercakap beritahu kepada kawan dia lah bahawa dia akan mengikut ibu dia untuk gotong-royong. Dah berjanji kepada kawan saya akan ikut you next time. Okay. Ha, maknanya bukannya dia ketepikan kawan dia hmm. tetapi dia berjanji saya akan kita, saya akan ikut awak pada masa yang lain. Tidak. Ha, jadi tetap ini tetap tidak mengecewakan ya, kawan. Ya, tidak ini. mengecewakan kawan dia. Right. Okey. Okey. Mengapakah mengapakah anda perlu mempertahankan pilihan bermoral sini? Dan dalam situasi ini dia akan pergi untuk gotong royong. Okey. Jadi dalam aspek ini kenapa dia mempertahankan pilihan bermoral dia untuk membantu mencegah pembiakan nyamuk Is. Is. Jadi bila kita membuat satu pilihan bermoral, kita akan fikir apakah hasil yang kita akan dapat daripada tindakan kita. Hmm. Jadi bila kita membuat tindakan yang betul, of course, sesudah semestinya kita akan dapat hasil yang baik. Jadi, dalam dalam aspek ini, bila dia pergi mengikut uh, dia mengikut ibunya untuk membuat gotoroyok. Ini sebetulnya akan memberikan kebaikan kepada diri dia, kepada keluarga dia dan juga masyarakat sekeliling mm -hmm. di mana mereka mungkin tidak akan dijangkiti oleh penyakit demam denggi. Okey, jadi Baik. jadi pelajar ini Alex ni dapat uh, memikirkan untuk jangka masa panjang. Okey, ya. Yeah? Baik. Alright. Okey, yang ketiga adalah apakah perasaan anda apabila anda dapat membuat pilihan yang terbaik? Jadi, apakah perasaan anda? Okey, perasaan bangga. Okay, saya akan merasa bangga kerana dapat membantu menjaga kesihatan diri, keluarga dan masyarakat dan juga dapat, mungkin mungkin merasakan gembira kerana mendapat mm -hmm. menimba pengalaman melalui gotong royong so, sebab ramai pelajar kita yang mana memang tak nak join eh, tak nak ikut gotong royong. Ya. Yeah. Yeah, jadi bila kita dalam aspek ni, mm -hmm. apakah perasaan dia mungkin dia kata rasa gembira kerana melakukan aktiviti gotong-royong ni mungkin akan memberikan satu pengalaman baru kepada diri Betul? mereka ya. dalam aspek ini pun kita telah lihat tiga domain moral iaitu penakulan, dia, perlakuan dan juga emosi. emosi. Baik. Okay. Cikgu banyak sebenarnya yang kita telah pun belajar hari ini bersama yeah. dengan adik-adik kita ini dan juga di rumah dan kita sampai kepada penghujung perbincangan untuk mata pelajaran ini. Sedikit rumusan daripada cikgu. Okey, sudah semestinya. Okey, Rina kita dah masuk kepada Penghujung rancangan ya. Yeah. Okey, so kesimpulannya adalah kesedaran untuk membuat pilihan bermoral ni patut dipupuk sejak kecil lagi. Bukannya bila masuk tingkat tiga baru nak pupuk uh, pilihan bermoral. Jawabannya kesedaran ni perlu dibuat daripada kecil lagi supaya mereka dapat membuat tindakan ataupun mereka boleh berfikir dengan wajar dan mereka boleh membuat tindakan yang betul yang mana dapat boleh membantu untuk membentuk masa hadapan yang lebih cemerlang. Yeah. Okay, mereka dapat menentukan hala tuju kehidupan mereka kelak. Mm -hmm. Ya yeah? dan ah uh, sudah semestinya penerapan nilai-nilai murni mm -hmm. ni dapat membantu individu untuk membuat pilihan bermoral. Okey. Mm -hmm. Jadi uh, jadi dengan adanya pilihan bermoral ni mereka dapat uh, mereka dapat apa? bertindak dengan integriti dan juga sikap dengan adanya sikap bertanggungjawab. Jawap. Oh. Okay, okay, baiklah. Dan jelas hari ini pembelajaran kita pelajar-pelajar pun pastinya dapat pelbagai manfaat daripada topik yang kita bincangkan hari ini iaitu pilihan bermoral pilihan saya. Terima kasih sekali lagi saya nak ucapkan Sama. kepada Cikgu Mageswari uh, Perumal Mudali, Ketua Panitia Pendidikan Moral Sekolah Menengah Kebangsaan Jalan Reko Selangor dan juga kepada adik-adik kita. Kita ada okay. adik Magayasari, adik Ganis, adik Sharvin, adik Krista dan adik Katil. Okay. Lambai sikit. Okay. Memberikan kasih. Tepukan, semua. Tepukan, tepukan, tepukan. Tepukan tepuk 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 okay. ya, bagus. Okay. okay. Baik adik-adik, jangan lupa untuk terus setia bersama kami di Didik TV KPM. Banyak ilmu yang bermanfaat yang akan anda pelajari. Jumpa lagi. Bye. Bye adik-adik. Saya suka pelajar mata pelajaran pendidikan moral. Ya, kerana membantu generasi muda seperti saya untuk sentiasa mengamalkan nilai-nilai murni dalam kehidupan. Nilai-nilai murni ini sangat penting untuk melahirkan insan yang berakhlak mulia. Selain itu, subjek pendidikan moral juga membantu mewujudkan generasi yang berpengetahuan berdisiplin mewujudkan generasi yang berpengetahuan delkara alam dan rakyat yang produktif dan berkualiti saya suka mata pelajaran moral kerana murid dapat mengelakkan diri daripada pengaruh negatif dan membentuk generasi muda mengamalkan nilai-nilai murni dalam kehidupan sehari-hari. Saya suka mata pelajaran pendidikan moral kerana nilai-nilai murni yang terdapat dalam mata pelajaran pendidikan moral dapat melahirkan insan yang berakhlak mulia. Selain itu, amalan nilai-nilai moral juga dapat membentuk Insan seimbang dari segi jasmani, emosi, rohani dan intelek Dan saya juga mengamalkan nilai-nilai moral dalam kehidupan sehari-hari saya Ayah, bijin anak lelaki muriandi Ayah kepada Ganesh, kepada murid-murid Jangan putus asa dan belajar bersungguh-sungguh terima kasih uh, Pada pelajaran pendidikan moral membentuk generasi muda untuk mengamalkan nilai-nilai murni dalam kehidupan. Saya juga ingin mengucapkan selamat maju jaya kepada pelajar SPM 2021. Dide TV KPM